Și îi dau de apă. Rapă. Hă? Îi dau. Îi dau acum. Ok, ok. Bă, tu îi dau de. Ui, blackout, blackout. Blackout. Trebuie. Il est retourné la cang. Main objective near your position. Kenapa aku suara ni kat belakang ni? Aku salah jalan ke? Allah. Apa benda ni? Apa benda? Dia meletup pula. Jaga pun jaga je. Okay. Ibu air tu dia sorang je. Habis dah. Nak. Nak. Tak nak lah. Girl punya motor amatlah bahaya je. Oh, so motor dia sendiri tu. Eh, ada korang naik atas tu. Bang api bawah ni. Reloading. Requesting sentry. Mana terminal dia? Kena. Thank you. Tak kena weh. Dia padahal. Teruklah bom tu. Aduh, rugi je aku beli. Yang mana tu, Pak? 500 kg tu. Tak ada function lah. Dia kena betul-betul dekat-dekat tu. Dia mah? Li? Papa buka dekat yang dia bagi tu. Surat yang dia bagi tu ada link. Handphone je. Tanya dia bagi tahu tu. Kan ada share yang nanti. Boy, belakang boy. Cannon! Apa cannon? Oh. Orbital inbound! Warning, you are in range of enemy artillery. Enemy artillery, enemy artillery. Ini jawapan dia satu. Allah Zel! Kenapa aku meletup? Bersepai! Dia agak hit motor, bersepai! Jauh sangat ni. Warning, you are in range.
Dia kat sini. Patutlah dia duduk jauh-jauh, dia tetap hantar motor je. Mana artillery? Mana artillery dia? Ha? Rasak west. Sekejap. West, south west. Dia tak boleh masuk ni. Boleh cuba. Parking location southwest. Oh yang sana dia nampak. Dah kereta dah ni. Woohoo. Dia tak ada bagi apa-apa ke? Dropping a pin southwest. Tu flash dah. Tagging map southwest. Oh, it's a fly beacon. Dropping a pin southwest. Tak weh tengah-tengah tu. Ooh, what the fuck? Apa tu? Kau buat siapa marah tu? Kau tengok macam laser. Kau sendiri lah. Kata artillery dah mati, dah letak tu. Aku tengok air. Okay. Dia jatuh lah, dia dua, dia dua. Boleh lagi jatuh, kita nampak. Dah, aku katakan lah. Ah, mampus kau. Mampus lo, mampus. Reloading. Warning, you are in range of enemy artillery. Bagus dah, boy. Mission at 30 minutes. Kita nak ni. Rare sample acquired.